Hai, Assalamualaikum. Saya Safwan Gegau. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua rakan-rakan, taulan, saudara-saudara, yang terutamanya ahli keluarga. Tidak lupa juga kepada Allah SWT. Itu yang satu sebenarnya. Kami ikhlas di sini untuk mengatakan yang kami melawat untuk performance saja. Itu kami untuk menghiburkan seluruh rakyat Malaysia dan harap rakyat Malaysia boleh menerima bakat-bakat yang ada dalam diri kami ni. Okey, kemenangan tu bukan harapan yang besar bagi kami, tapi yang sebenarnya kejayaan menuju yang kejayaan itu. Kejayaan itu lah. Dan juga sokongan daripada semua kawan-kawan FB yang selama ini mengenali diri saya, yang tak mengenali pun kena juga. Undilah kami kumpulan Gegau. Gegau. Gegau.